Assalamualaikum, welcome to my YouTube channel. Kalau korang belum subscribe, saya subscribe. Dan kalau korang dah subscribe, thank you so much. Dan jangan lupa like dan share. Okay guys, kita nak start untuk buat tutorial untuk picture box. Okay, so korang search picture box dekat Google, and then korang just download picture box dekat website ni, and download dekat yang Windows host. Okay, so bila korang dah download yang Windows host, korang tunggu berapa minit, depend on speed of your internet connection. Kalau laju-laju lah korang download. Okay, so virtual box ni gunanya untuk kita, dia macam virtual machine. So korang boleh buka pelbagai OS macam Ubuntu, Linux, Red Hat, Linux dalam virtual box korang. So pastikan requirement untuk virtual box ni korang kena ada paling kurang pun 8GB RAM lah. Kalau 4GB sakit juga lah nak guna. Sebab korang, yelah, RAM tu akan dipakai oleh operating system tu lah, akan dipartitionkan kot. So bila korang dah siap download, korang kena download sekali. Contoh kalau korang nak pakai Ubuntu, korang download siap-siap Ubuntu punya ISO ataupun OS punya file. Nanti saya akan tunjukkan dalam tutorial akan datang. Okay, so bila korang dah siap, korang tekan kat bawah tu. Okay, sekarang ni macam saya nak simpan kat D, sebab C saya dah macam tak banyak space. So saya nak jimatkan, so saya install kat D. So ini adalah cara untuk saya configure macam mana saya nak save kat D. So tekan D, and then saya nak save dalam satu file yang khas untuk virtual box. So saya tekan belah kiri ni macam bentuk folder ni. Untuk saya create folder baru, dan saya namakan virtual box. Okay, kalau lepas saya dah tekan tu, okay, file saya virtual box pun dah siap create dalam data D. Okay, dan lepas dah siap, saya just terus tekan OK. So dan tekan, kita tengok dekat D tu betul, tekan next. Okay dah, so just next. Okay, yes. Okay, install. Okay, lepas tu kita tunggulah installation ni sampai habis. Jadi macam saya cakap tadi, kalau korang nak pakai virtual box ni, pastikan korang dah siap-siap download ISO apa OS yang korang nak guna. So macam mana nak install tu nanti saya akan tunjuk dalam video akan datang. Okay, akan keluar benda ni, so korang tekan ni install, tak payah fikir apa. Okay, tunggu. Okay, tekan sini. Dah, virtual box dah successfully install dalam D drive korang. So just tekan dekat bawah tu, macam ada bentuk cube tu. Itu adalah virtual box korang. Okay, so kalau korang nak tambah OS baru, just tekan new tu dekat tepi tu. Okay, tekan new. Okay, kat sini korang isi nama, lepas tu korang pilih tengok OS apa ada. Linux, kalau korang nak pakai Ubuntu, tekan ada lah. Lepas tu version apa. So untuk benda ni nanti saya akan tunjuk dalam video tutorial akan datang. Yang more detail lah macam mana kita nak install ada operating system, sama ada saya Linux ke Ubuntu ke. Okay, itu saja untuk video kali ni. Kalau korang rasa video kali ni membantu untuk korang buat assignment, belajar tutorial, belajar virtual box, kalau korang nak guna virtual box untuk belajar OS lain, kalau korang rasa video kali ni membantu, korang boleh like, share dan subscribe, dan kita jumpa lagi di video akan datang. Bye.